أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد فإن أصدق الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. اللهم إنا نسألك علما نافعا. Ya Allah, kami memohon kepada Engkau ilmu yang bermanfaat, warizqan tayyiba, dan rezeki yang baik, wa amalan mutaqabbala, dan amal yang diterima. Alhamdulillah, kita bersyukur kepada Allah SWT dapat kembali kita bertemu pada petang ini untuk sesi kedua dalam kuliah kita yang membicarakan tentang hal terkait tentang tauhid dengan mengambil faedah daripada buku yang bertajuk Buku Pintar Ilmu Tauhid, yang merupakan kompilasi fatwa dan risalah Fadilatul Syekh Muhammad bin Saleh Al-Utsaimin rahimallahu ta'ala, yang disusun semula oleh Abu Fadli Rabbani hafizahullahu ta'ala, yang diterbitkan oleh Media Tarbiyah cetakan 1440 Hijrah bersamaan dengan 2019 Masihi. Sebuah kitab yang syarat dengan faedah yang sangat besar bagi sesiapa sahaja yang mempelajarinya, yang memuatkan 12 bab, iaitu 12 perbahasan yang terkait tentang tauhid dan hal-hal yang bersangkutan dengannya. Yang mudah-mudahan dengan mempelajarinya kita akan memiliki pemahaman dan tasawur yang tepat dan jelas tentang tauhid, yang merupakan modal utama, kewajipan utama seorang muslim yang mukmin agar dia memahaminya dengan mengilmuinya dan menerapkan dalam kehidupannya dan mengajak manusia kepadanya dan mati di atasnya, kerana ia adalah syarat untuk seseorang itu mendapat rahmat, keampunan, keredaan, dan kemuncaknya Allah kurniakan dia syurga yang seluas langit dan bumi. InsyaAllah kita akan meneruskan, iaitu masih berada pada bab yang ke-11, iaitu bab yang bertajuk aktiviti manusia yang berpotensi jatuh kepada kesyirikan, yang mana bab ini menjelaskan secara komprehensif, membicarakan tentang 28 jenis ibadah yang dimulai dengan berdoa dan diakhiri dengan kesyirikan dalam ucapan. Dan kita berada pada perbahasan insya-Allah pada sesi yang kedua petang ini, iaitu pada perbahasan iaitu nombor 4, iaitu tentang istighatsah, yang merupakan salah satu daripada 3 rangkaian terkait tentang berdoa, iaitu meminta. Meminta itu terdiri daripada 3 bentuk. Yang pertama adalah isti'anah. Isti'anah maknanya kita meminta, merupakan permohonan untuk mendapatkan pertolongan, sama ada untuk meraih kebaikan atau manfaat, ataupun supaya terhindar daripada sesuatu perkara yang tidak kita ingini, yang kita tidak sukai, barangkali disebabkan oleh adanya bahaya atau apa saja yang menyebabkan kita berada pada situasi yang tidak selesa. Kemudian kita telah menjelaskan tentang al-isti'azah, iaitu merupakan salah satu bentuk meminta kepada Allah, iaitu agar diberikan perlindungan, mendapat perlindungan daripada suatu mara bahaya yang belum menimpa, perkara yang belum lagi berlaku. Jadi kita minta agar ianya jangan berlaku.
supaya terselamat daripadanya. Dan perbahasan yang ketiga, insya-Allah pada sesi ini yang terakhir daripada 3 perbahasan ini, iaitu al-istighatsah, iaitu memohon supaya dibebaskan dari mara bahaya atau kesusahan yang sedang menimpa. 3 bentuk permohonan ini sangat terkait erat dengan sama ada seseorang itu berjalan di atas tauhid atau dia keluar daripada aturan tauhid, dia boleh saja terjatuh ke dalam kesyirikan. Maka hendaklah seseorang itu mengetahui ketiga-tiga perkara ini. Kerana ketiga-tiga perkara ini adalah perkara yang setiap hari seseorang itu akan berurusan dengannya. Seorang hamba dia pasti akan meminta, ya, beristi'azah dan beristighatsah. Jadi agama ini memiliki aturannya. Dan agama menjelaskan, ya, dari 3 perkara ini beberapa karakter ataupun ciri ataupun kriteria yang hendaknya seorang hamba itu berjalan. Kerana jika dia berjalan di atas aturan itu, maka dia berada di atas tauhid. Jika dia keluar daripada aturan itu, maka dia keluar daripada aturan tauhid. Maka perkara yang sangat ditakuti yang akan berlaku, iaitu dia terjatuh dalam kesyirikan yang menyebabkan terbatal keislamannya. Ya, alangkah ruginya jika terjatuh dalam, ya, kesyirikan menyebabkan terbatal, modalnya hilang, syaratnya hilang, walaupun dia kembali nanti di negeri akhirat dengan membawa banyak amal-amal soleh yang dikirakannya, seperti amal puasa, solat dan sebagainya. Tetapi kalau sudah terbatal, ya, tauhidnya, maka semuanya itu sudah tiada guna lagi. Ya, sebagaimana yang Allah sering ingatkan di dalam banyak ayat-ayat Al-Quranul Karim, dan telah kita bicarakan sebelum ini pada bab, iaitu tentang, ya, bahaya ataupun bencana kesyirikan, iaitu Allah tak akan mengampunkan dosa, ya, iaitu dosa seorang hamba melakukan kesyirikan kepadanya. Baik, langsung saja pada muka surat 273, iaitu nombor 4, perbahasan yang keempat, iaitu istighatsah. Baik, berkata Syekh rahimahullah, istighatsah adalah mencari perlindungan dan pembebasan, ya, dari kesulitan dan kesusahan. Ya, maknanya istighatsah ini adalah, ya, memohon, ya, untuk mendapatkan perlindungan, keselamatan, pembebasan, ya, perlepasan daripada segala sesuatu yang tak disukai, sesuatu yang tak diingini yang telah berlaku. Ya, things already happened. So how to, ya, macam mana nak selamat, nak terlepas daripadanya? Maka, ya, itulah dipanggil al-istighatsah. Seumpama seseorang yang ditimpa, ya, beban hutang, umpamanya dalam urusan dunia, dia ditimpa beban hutang yang banyak. Bagaimana dia nak melepaskan dirinya daripada beban hutang tersebut? Atau dia, yang paling mudah contohnya, iaitu dia ditimpa musibah, seperti musibah banjir yang menyebabkan rosak segala harta benda di dalam rumahnya. Ya, di luar rumahnya juga begitu, seperti kenderaan ditenggelami air. Ya, dan kiaskanlah kepada perkara-perkara yang lain. Fadilatul Syekh Muhammad bin Shalih Al-Utsaimin rahimahullah menjelaskan, makna dari istighatsah adalah memohon keselamatan dari penderitaan dan kebinasaan. Dan istighatsah ini dibahagi menjadi 4 perkara, 4 jenis, sama seperti isti'anah, sama seperti istighatsah. Kenapa bab ini dibincangkan secara berasingan? Kerana, ya, kriteria dan fokusnya terhadap kes yang berlaku itu berbeza. Ya, isti'anah minta tolong pada Allah untuk mendatangkan, meraih kebaikan dan menolak keburukan. Dia lebih umum. Ya, isti'anah ini lebih luas cakupannya. Ya, adapun isti'azah dia spesifik kepada untuk mengelakkan sesuatu, ya, daripada berlaku yang kita tak inginkan. Maknanya dalam istilah mudahnya adalah prevention. Macam prevention is better than cure. Ya, mengamalkan gaya hidup sihat, permakanan, ya, jaga tidur, ya, dan pelbagai lagi untuk mengelakkan ditimpa penyakit-penyakit yang berbahaya. Contoh, ya. Adapun istighatsah, perkara dah berlaku, dah ditimpa sakit pun. So macam mana nak, ya, sama ada nak menghilangkan sakit yang dialami itu atau nak meminimalkan saja. Kerana ada sakit yang memang sudah tak boleh dihapuskan, ya, tak boleh nak di-delete lagi dah. So what we have to do, we can control.
boleh kawal saja supaya dia tidak mendatangkan bahaya yang lebih besar. Jadi yang pertama, istighatsah kepada Allah Ta'ala. Dan inilah yang diperintahkan dan inilah yang dituntut. Inilah dia tauhid. Ini merupakan amalan kebaikan yang paling utama dan sempurna. Dan inilah hal yang dilakukan oleh para rasul-rasul alaihimussalatu wassalam dan para pengikutnya. Berdasarkan dalil yang telah disebutkan oleh penulis. Ya, yakni Syekh Muhammad bin Abdul Wahhab rahimahullah memiliki sebuah kitab Salasatul Usul. Ya, Al-Usul As-Salasah wa Adillatuha. Ya, begitu juga dalam Kitab Tauhid pada bab perbahasan tentang istighatsah dan seumpamanya. Ya, Syekh rahimahullah memiliki kitab yang saling berkait, yang saling menjelaskan di antara satu sama lain berkaitan tentang perkara ini. Baik. Jadi istighatsah kepada Allah Ta'ala merupakan amalan kebaikan yang paling utama dan sempurna. Inilah makna tahqiq tauhid. Barang siapa yang benar tahqiq tauhidnya kepada Allah, maka dia akan masuk syurga bila hisab, bila azab. Sebagaimana yang telah berlalu penjelasan. Dan inilah hal yang dilakukan oleh para rasul-rasul alaihissalatu wassalam dan para pengikutnya berdasarkan dalil yang telah disebutkan oleh penulis. Iaitu boleh rujuk kepada kitab Salasatul Usul oleh Syekh Muhammad bin Abdul Wahhab rahimahullah. Iaitu firman Allah Ta'ala. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. إِذْ تَسْتَغِيثُونَ رَبَّكُمْ فَاسْتَجَابَ لَكُمْ أَنِّي مُمِدُّكُمْ بِأَلْفٍ مِّنَ الْمَلَائِكَةِ مُرْدِفِينَ. Ingatlah ketika kalian memohon pertolongan kepada Rabb kalian, lalu diperkenankannya bagi kalian. Sungguh aku akan datangkan bala bantuan bagi kalian dengan 1000 malaikat yang datang berturut-turut. Surah Al-Anfal, surah yang ke-8 ayat 9. Ini ya, tastaghithu. Itu istighatsah kat situ. Ya, mohon pertolongan dalam bentuk apa ni? Iaitu agar mendapat perlindungan dan pembebasan daripada kekhawatiran, ketakutan dan seumpamanya, iaitu di dalam peperangan. Ya, peperangan apa ni? Ya, ayat ini merujuk kepada, dan ini terjadi pada saat perang Badar. Tak kala Nabi SAW melihat pasukan musyrikin sejumlah 1000 tentera, sedangkan sahabatnya ya hanya 300 orang. Sebagaimana yang kita ketahui, peperangan Badar adalah merupakan peperangan yang pertama yang Allah perintahkan, ya, di mana ya sebagai salah satu bentuk untuk untuk apa? Untuk meletakkan agama itu tinggi. Ya, sebagai bentuk untuk membalas kejahatan dan kezaliman yang dilakukan oleh orang-orang kafir musyrikin ketika umat Islam berada di bumi Mekah selama 13 tahun, di mana mereka akhirnya terpaksa berhijrah, ya, mass exodus to Madinah. Ya, secara besar-besaran mereka berhijrah, ya, dengan sehelai sepinggang, tidak bawa harta apapun, kerana itu dihalang dan dilarang dan dirampas oleh orang-orang kafir musyrikin dengan cara yang zalim. Ya, sehingga Nabi SAW pun akhirnya turut berhijrah, ya, yang terakhir berhijrah bersama sahabatnya Abu Bakar As-Siddiq radhiyallahu anhu. Kenapa? Kemuncak kejahatan makar yang dilancarkan oleh orang-orang kafir musyrikin itu untuk menamatkan, untuk menghabiskan riwayat Nabi SAW. Namun begitulah Allah menjaga, ya, hambanya, Rasul utusannya, ya, makar mereka itu gagal segagal-gagalnya, dan Nabi SAW selamat sampai ke bumi Madinah. Dan Nabi SAW Allah muliakan dengan menjadi pemimpin, memiliki wilayah, memiliki negara, memiliki rakyat. Maka berlakulah aturan seorang pemimpin mengatur negara. Ya, maka kewibawaan, kepimpinan, kekuatan, dan boleh membuat keputusan dalam mengatur dan seumpamanya. Lalu, ya, pada tahun yang kedua hijrah, Allah turunkan iaitu kewajipan berjihad. Berjihad untuk menegakkan agama Allah daripada kejahatan kaum yang zalim, iaitu orang-orang kafir musyrikin. Namun dalam peperangan ini adalah peperangan yang sangat tidak seimbang, kerana tentera kafir musyrikin lengkap dengan segala peralatan perang, logistiknya, tentera berkudanya, ya, peralatan perang baju besinya, dan bilangannya tak padan dengan tentera Islam, iaitu terdiri hanya lebih kurang 300 orang. Lalu dari segi logistiknya tidak seimbang, tentu kekhawatiran akan pasti datang. Peperangan sudah akan datang, ya, tak dapat dielakkan. Maka bagaimana untuk, ya, selamat, ya, dalam peperangan dan berjaya?
ya, berjaya agar agama itu dapat dipertahankan, ya, dan kemuliaan Islam itu dapat juga dipertahankan, maka Nabi SAW pun dia melakukan tindakan, iaitu dengan bermunajat kepada Allah. Ya, Nabi SAW dia masuk ke dalam tendanya, iaitu kemahnya, bermunajat kepada Allah sambil mengangkat tangan menghadap kiblat. Lalu Nabi SAW pun berdoa, Allahumma anjizli ma wa'adtani, Allahumma in tuhlik hadhihi al-isabata min ahli al-islami la tu'bad fil ardi. Ya Allah, penuhilah apa-apa yang Engkau telah janjikan kepadaku. Ya Allah, jika Engkau membinasakan pasukan Islam ini, niscaya Engkau tidak disembah di muka bumi ini. Ya, jadi kalau para sahabat Nabi SAW itu terkalahkan dalam peperangan, maka Islam dikuatiri akan, ya, akan apa? Mundur ke belakang. Tidak akan dihormati, tidak akan digeruni, tidak akan dimuliakan. Kerana apa? Tengok, ya, orang yang berjuang mengaku benar, yang mendapat wahyu, ditolong oleh Allah, tiba-tiba dalam peperangan kalah. Itu bukti kebatilan agama kamu. Lalu Nabi SAW di samping usahanya, ya, kemuncaknya adalah iaitu ia menghadapkan dirinya kepada Allah dan memohon kepada Allah langsung. Inilah Nabi SAW mengajar kita meminta terus kepada Allah. Ya, di samping telah mempersiapkan usaha, sebab-sebab yang dibenarkan, sebagaimana yang telah kita pelajari, ya, di dalam bab yang terkait tentang sebab dan musabab. Kita dah belajar sebelum ni, ya, iaitu sebab dan musabab dalam bab 10 kaedah-kaedah untuk mengetahui perbuatan syirik. Ya, sebagaimana kita belajar tentang kaedah pertama, iaitu sebab yang diambil atau usaha yang dilakukan harus berdasarkan dalil-dalil syar'i atau harus berdasarkan dalil-dalil qadari. Dalil syar'i adalah yang datang daripada Quran dan hadis. Ada penjelasannya. Ya. Begitu juga dalil qadari, iaitu sebab yang diambil atau usaha yang dilakukan berdasarkan dalil-dalil qadari, ya, sama ada secara penelitian ilmiah atau pengalaman ataupun secara penerapan. Ya. Itu. Nak berperang mesti ada bilangan tentera yang terlatih, cukup peralatan, ya, di samping kekuatan iman tentunya. Dan begitulah seterusnya. Beliau sallallahu alaihi wasallam terus menerus meminta bantuan dan pertolongan dari Rabb-Nya, sambil terus mengangkat tangan sampai serbannya terjatuh dari bahunya. Lalu Abu Bakar radhiyallahu anhu memungut dan mengembalikannya lagi ke pundak atau ke bahu beliau sallallahu alaihi wasallam. Lantas dari belakang Rasulullah SAW ia berkata, wahai Nabi, cukuplah permohonanmu kepada Rabb-mu, sungguh dia akan memenuhi janjinya. Lalu turunlah ayat tadi yang kita bacakan, surah Al-Anfal, ya, Al-Anfal surah yang ke-8 ayat 9. Lihat, Nabi SAW memberikan contoh teladan yang sangat agung, bagaimana hendaknya seorang hamba itu bergantung sepenuhnya kepada Allah. Ya, bergantung. Kerana kejayaan dan kegagalan itu mutlak daripada Allah Ta'ala. Maka mintalah kepadanya, kerana Allah sahaja yang maha mampu untuk memperkenankan permintaan. Sebab kalau dari segi logikanya 300 bagaimana nak mengalahkan 1000? Ya, tak padan. Ya, di samping kelengkapan tenteranya tak sepadan, bilangan pun tak sepadan. Ya, nisbahnya adalah 300 1000. Jadi dari segi logikanya, ya, kesulitan untuk menang. Maka jalan yang, ya, hendaklah dijalani oleh seorang hamba adalah memohon kepada Allah. Lalu Allah turunkan kepada Nabi SAW dan para sahabatnya, iaitu, ya, 1000 tentera. Bukan 1000 ni, para malaikat yang turun. Ya, 1000 malaikat yang datang berturut-turut untuk membantu, ikut serta dalam peperangan tersebut. Itulah di antara mukjizat yang Allah kurniakan pada Nabi SAW, dapat bantuan langsung daripada langit. Tentera langit membantu tentera bumi. Baik. Jadi ini adalah istighatsah yang dituntut, iaitu minta, ya, perlindungan, minta bantuan, ya, kepada Allah. Ya, sebagaimana yang telah diberikan contoh-contoh, ya, sebelum ini tentang kisah Nabi Ayub alaihissalam yang Allah uji dengan sakit yang panjang, sehingga disebut, ya, sekitar hampir 18 tahun. Ya, Nabi Ayub alaihissalam menderita, diuji dengan sakit yang sangat berat. Ya, Allah rakamkan bagaimana Nabi Ayub alaihissalam berdoa memohon kepada Allah. Ya, pada surah Al-Anbiya ayat 83 hingga 84. Wa ayyuba idh nada rabbahu anni massani ad-durru
wa anta arhamur rahimin fastajabna lahu fakashafna ma bihi min dur wa atainahu ahlahu wa mithlahum ma'ahum rahmatan min indina wa dzikra lil abidin. Dan ingatlah tentang kisah Ayub alaihissalam. Ketika dia berdoa kepada Rabbnya, ya Rabbku, sungguh aku telah ditimpa penyakit, padahal engkau Rabb yang maha penyayang dari semua yang penyayang. Maka kami kabulkan doanya, lalu kami lenyapkan penyakit yang ada padanya, dan kami kembalikan keluarganya kepadanya, dan kami lipat gandakan jumlah mereka sebagai suatu rahmat dari kami, dan untuk menjadi peringatan bagi semua yang menyembah kami. Jadi ayat ini memberikan faedah yang sangat besar, iaitu satu pengharapan, ya, dan satu pembuktian bahawa Allah Ta'ala dia maha memperkenankan permohonan hamba-hambanya. Mintalah, Allah pasti akan perkenankan. Tidak di dunia, Allah akan pasti berikan di negeri akhirat. Di dunia tidak cepat, ya, lambat. Ya, namun hakikatnya kita meminta itu pun sudah satu rahmat yang menunjukkan kedekatan, ingatnya, pergantungannya seorang hamba kepada Rabbnya. Jadi Allah Ta'ala maha menyukai hamba-hambanya yang sentiasa memohon kepadanya. Ya, sebagaimana yang telah kita sebut, Allah Ta'ala itu dia sangat malu apabila seorang hambanya mengangkat tangan, kemudian tangannya kembali dalam keadaan kosong. Inna rabbakum hayyun karimun yastahyi min abdihi idza rafa'a yadayhi ilaihi an yaruddahuma sifra. Sungguh Rabb kamu itu maha pemalu dan maha mulia. Dia akan merasa malu kepada hambanya, iaitu jika hamba itu mengadahkan kedua tangannya kepadanya, lalu dia mengembalikan kedua tangannya itu dalam keadaan kosong, jadi tidak mengabulkan doanya. Jadi Allah, ya, dia berjanji dia pasti akan berikan. Ya, mintalah, mohonlah, sama ada berbentuk, ya, memohon agar dilindungi daripada sesuatu, atau memohon agar diangkat daripada sesuatu musibah, kesulitan, kepayahan yang sedang dihadapi. Ya, Allah pasti akan memakbulkan. Sebagaimana juga dalam hadis Nabi SAW menyebutkan, ma min muslimin yad'u bida'watin laisa fiha ismun wala qati'atur rahim illa a'tahu Allahu biha ihda thalathin. Tidaklah seorang muslim itu, ya, dia memanjatkan satu doa, dia minta kepada Allah, yang doanya itu tidak mengandungi dosa dan pemutusan tali persaudaraan, melainkan Allah pasti akan memberikan satu daripada tiga perkara kepadanya, ya, hasil daripada permintaannya. Yang pertama, imma an tu'ajjala lahu da'watu, ya, iaitu doanya langsung saja disegerakan, dikabulkan oleh Allah Ta'ala. Wa imma an yaddakhiraha lahu fil akhirah, ya, keadaan kedua, Allah Ta'ala menyimpan pahalanya untuknya di akhirat kelak. Sabar walaupun tak dapat, ya, tapi nanti Allah akan bagi pahala yang melimpah ruah sebagai ganjaran permintaannya, dan dia sabar. Dan yang ketiga, wa imma an yasrifa anhu minas su'i mithlaha, dia akan terhindar, ya, hal-hal buruk yang sebanding dengan doanya itu. Jadi doa ini hanya minta kepada Allah. Hatta orang kafir pun tahu tentang bab ini, tapi mereka mengingkari. Ya, ketika Fir'aun, ya, Allah turunkan azab kepadanya, di mana negaranya menghadapi musim apa? Kesulitan, kepayahan. Tanam-tanaman mati, haiwan-haiwan mati. Ya, maka rakyat berada dalam kesulitan, tiada makan minum, kesulitan, kepayahan. Macam kita lah ibaratnya musim kemarau yang panjang, habis mati pokok-pokok, air kering, ya, berlaku kebakaran di sana sini, hutan terbakar, atau musim hujan, musim terkujuh, tenggelam, ya, rumah, harta benda. Maka ketika itu, ya, apa Fir'aun buat? Ya, Allah datangkan bala, azab kepadanya, ya, untuk membungkam kesombongannya yang mengaku dia itu Tuhan. Ya, pada ayat dalam surah Al-A'raf menceritakan tentang kisah Nabi Musa AS dan Fir'aun. Ya, surah yang ke-7. Ya, Allah memaparkan kisah yang agak panjang tentang Nabi Musa AS, mulai ayat 103 hingga 171. Dan dalam rangkaian ayat ini, di mana Allah jelaskan pada ayat 130, ya, walaqad akhadna ala fir'auna bis-sinina
wa naqsim minas samarati la'allahum yadhakkarun. Dan sesungguhnya kami telah menghukum Firaun dan kaumnya dengan mendatangkan musim kemarau yang panjang dan kekurangan buah-buahan supaya mereka mengambil pelajaran. Jadi antaranya bagaimana musibah itu, kemarau panjang dan sebagainya. Dia pada ayat yang ke depan 133, fa arsalna alaihimut tufana wal jarada wal kummala wad dafadi'a wad dama ayatin mufassalatin fastakbaru wa kanu qauman mujrimin. Maka kami kirim kepada mereka taufan, belalang, kutu, katak dan darah sebagai bukti yang jelas. Tapi mereka tetap saja menyombongkan diri. Dan mereka adalah kaum yang berdosa. Allah datang kesulitan dan kepayahan. Ya. Nak membungkam Firaun tu yang mengaku Tuhan. Cuba kamu selesaikan masalah ni. Kalau kamu Tuhan, tentu kamu boleh mengatasinya. Namun apa yang berlaku? Firaun yang mengaku Tuhan tu, dia minta kepada Nabi Musa AS. Apa yang dia minta? Ya. Bukan minta supaya Nabi Musa AS lenyapkan seluruh musibah tersebut, kerana dia tahu Nabi Musa AS adalah manusia, bukan Tuhan, bukan roh. Lalu Quran menyebutkan pada ayat 134, walamma waqa'a alaihimur rijzu qalu ya Musa ud'u lana rabbaka ud'u lana rabbaka bima ahida indak la in kashafta anna ar-rijza lanu'minanna laka wa lanursilanna ma'aka bani Israil. Dan ketika mana mereka ditimpa azab yang telah diterangkan itu, tadi azab tadi, ya, berupa kutu bagai-bagai, mereka pun berkata, hai Musa, datang pada Nabi Musa AS, mohonlah untuk kami kepada Tuhanmu. Mohon apa ni? Istighasah, untuk diangkat segala musibah tu. Segera angkat musibah ini daripada kami. Ya, tak tahan dah musim kemarau, kelaparan, kekeringan, habis tumbuh-tumbuhan mati. Ya, tiada lagi barang yang nak diperniagakan, hasil pertanian sudah hancur, rosak. Ya, sudah tidak mengeluarkan hasil. Maka hai Musa, mohonlah untuk kami kepada Tuhanmu. Ya, tengok. Mereka pun mengakui Nabi Musa AS itu tidak memiliki hak rububiyah. Ya, kerana Nabi Musa AS sama seperti mereka. Abdun. Ya, hamba, manusia. Hidup sebagai manusia. Tidak memiliki, walaupun sebesar zarah, sifat ketuhanan. Ya, sama seperti Firaun itu, walaupun mengaku. Tetapi, ya, tidak mampu untuk menyelesaikan masalah hingga datang kepada Musa AS yang dia ingkari, yang dia tak percayai. Ya, lalu, mohonlah untuk kami kepada Tuhanmu dengan perantaraan kenabian yang diketahui Allah ada pada sisimu. Sesungguhnya jika kamu dapat menghilangkan azab itu daripada kami, pasti kami akan beriman kepadamu. Dan akan kami biarkan Bani Israel pergi bersama kamu. Firaun pun akhirnya datang berlutut, menurunkan egonya yang selama ini. Kerana dia tahu dia sendiri pun tak mampu untuk menyelesaikan. Dia menunjukkan bahawa dalam hati nurani Firaun itu tetap mengakui bahawa kebenaran. Dia mengaku benar apa yang dibawa oleh Musa AS. Ya, kerana apa yang dibawa oleh Nabi Musa AS itu adalah perkara yang diterima oleh akal yang waras. Iaitu untuk mengajak sama-sama, iaitu memperhambakan diri bukan sesama hamba, tetapi memperhambakan diri kepada pemilik hamba, iaitu Allah Ta'ala. Tapi begitulah manusia, bila diangkat azab itu mereka kembali berpaling. Betapa degilnya orang-orang kafir ini. Falamma kashafna anhumur rijza ila ajalin hum idza ajalin hum balighuhu idza hum yankusun. Maka setelah kami hilangkan azab itu dari mereka, hingga ke suatu masa yang tertentu yang mereka sampai kepadanya, tiba-tiba mereka mengingkarinya. Ya, degil juga dia. Ya, mengingkari. Bahkan mereka menuduh Nabi Musa AS itu sebagai punca kesialan yang mereka hadapi. Musibah ni sebab engkau lah Musa, sial. Tu bahasa yang mereka pakai. Ya. Sebagaimana yang disebut pada ayat 131 sebelumnya. Fa idza ja'atuhumul hasanatu qalu lana hadhihi wa in tusibhum sayyi'atun yattayyaru bi Musa wa man ma'ahu ala innama ta'iruhum indallah walakinna aktsarahum la ya'lamun. Kemudian apabila datang kepada mereka kemakmuran, datang makmur, mereka berkata ini adalah kerana usaha kami. Dan jika mereka ditimpa kesusahan,
mereka lemparkan sebab kesialan itu kepada Musa dan orang-orang yang bersertanya. Ya, ketahuilah sesungguhnya kesialan mereka itu adalah ketetapan dari Allah. Akan tetapi kebanyakan mereka tidak mengetahui. Jadi, ya orang-orang kafir itu pun mengakui, ya, Tuhan-Tuhan yang mereka ambil selain daripada Allah tak mampu untuk mengangkat kesulitan, musibah yang dihadapi. Yang mampu hanyalah Allah Ta'ala. Jadi amatlah pelik dan ajaib, ada orang yang mengaku beriman, tiba-tiba mereka meminta, ya, kepada makhluk yang tak mampu untuk melaksanakan apa yang mereka minta. Semisal minta kepada orang mati. Yang telah berlalu pada penjelasan isti'azah dan isti'anah juga akan berlaku pada penjelasan istighatsah. Baik. Yang kedua, istighatsah kepada orang mati atau kepada orang yang hidup yang tidak ada di hadapannya, ya, atau tidak saling berkomunikasi, yakni tak dapat dihubungi dan tidak mampu memberikan bantuan. Maka yang seperti ini termasuk syirik, kerana bererti ia berkeyakinan orang tersebut memiliki sesuatu kekuatan luar biasa, sehingga secara tidak langsung ia berikan kepadanya sebahagian sifat ar-rububiyah Allah Ta'ala. Ni, iaitu minta kepada siapa? Makhluk. Bila sebut makhluk ni, secara praktikal di lapangan, biasa orang meminta pada orang mati. Orang mati itu pula memiliki ciri khas. Mereka yang dianggap para wali, orang soleh, orang keramat, ya, yang telah mati. Dah matilah, ya, atau yang masih hidup, tapi ya, dia tidak berada di hadapannya atau tak boleh dihubungi. Tak tahu dia berada di mana, timur ke barat ke. Lalu dia pun menyeru kepada orang tersebut. Kalau orang mati, dia menyeru, ya Syekh, ya Abdul Qadir Al-Jalani, ya Syekh Badawi, ya Syekh Tijani, ya Syekh Rifa'i. Ya, sebut sajalah nama-nama orang soleh yang telah mati, yang dianggap memiliki, ya, kewalian di sisi Allah. Lalu mereka minta pada orang tersebut. Ataupun mereka menyeru, ya Rasulullah, ya aghithni ya Rasulullah, ya angkat kesulitan kami ya Rasulullah. Ada nasyidnya itu. Ya, aghithni ya Rasulullah itu ada. Ya. Sedap lagunya, sedap iramanya, tetapi mengandungi dan mengundang kesyirikan akbar. Kerana minta pada makhluk yang mana makhluk itu tidak terpenuhi syarat padanya untuk dia melaksanakannya. Jadi di sini istighatsah kepada orang mati, ya, atau kepada orang yang hidup tapi tiada di hadapannya dan tidak mampu memberikan bantuan. Tiga syarat ni, ya, yang menyebabkan pelakunya jatuh ke dalam syirkun akbar. Minta kepada orang mati, ya, itu dilarang, ya, kerana orang mati tidak lagi memiliki kekuatan kekuasaan apa-apa, kerana dia sudah berada di alam yang berbeza. Urusannya dengan dunia sudah terputus, tiada lagi. Dia tidak boleh, ya, kembali ke dunia untuk beramal, apatah lagi dia bertindak untuk memperkenankan doa permintaan sesiapa sahaja. Baik. Maka yang seperti ini termasuk syirik kerana apa? Kerana bererti ia berkeyakinan, memiliki keyakinan tertentu, i'tiqad tertentu. Orang tersebut memiliki sesuatu kekuatan luar biasa, sehingga secara tidak langsung ia berikan kepadanya sebahagian sifat rububiyah, sifat Allah Ta'ala kepadanya. Sedangkan Allah Ta'ala berfirman, amman yujibul muttarra idza da'ahu wa yakshifus su'a wa yaj'alukum khulafa'al ard a ilahum ma'allah qalilan ma tadhakkarun. Atau siapakah yang mengijabahi doanya, yakni yang memperkenankan, yang mengabulkan doanya, orang yang dalam kesulitan bila ia berdoa kepadanya, yakni kepada Allah Ta'ala, dan yang menghilangkan kesusahan, serta yang menjadikan kalian sebagai para khalifah, yakni pemimpin di bumi. Apakah ada sesembahan bersama dengan Allah? Sedikit sekali nikmat Allah yang kamu ingat. Surah An-Naml, surah yang ke-28, ayat 62. Jadi ini adalah istighatsah yang terlarang. Kerana istighatsah berbentuk ini adalah menyebabkan pelakunya syirik, berbuat syirik kepada Allah, ya, terbatal keislamannya, keluar daripada agama. Walaupun dia solat, walaupun dia puasa, dia umrah, dia haji, dia bersedekah, dia berzikir, dia berpuasa, namun apabila dia melakukan perbuatan ini, maka terbatal keislamannya. Ya, dan jika dia tidak bertaubat, maka dia diancam dengan dihumbankan ke dalam neraka, khalidina fiha abada, wal iyazubillah. Jadi perkara ini bukan perkara kecil, ia adalah perkara besar. Perbahasan tentang ilmu tauhid wajib dipahami.
Kerana jika kita tidak mengetahui, maka keberangkalian besar kita akan terjatuh kepadanya. Sebagaimana yang sering kita ulang-ulang syair tentang araftu syarra la li syarri lakin li tawaqqih, ya, dan seterusnya. Aku mengetahui keburukan bukan untuk aku berbuat, tapi agar aku terselamat daripadanya, tak terjatuh padanya. Barang siapa yang tidak mengetahui keburukan, maka dia pasti akan terjatuh. Sebab itu belajar tentang tauhid wajib, fardu ain. Belajar tentang syirik juga wajib dan fardu ain. Ya, barulah sempurna ilmu itu. Dan ini adalah kewajipan seorang mukallaf. Baik, yang ketiga, yaitu istighatsah kepada orang yang hidup yang berada di depannya, atau dapat saling berkomunikasi. Ya, dapat berbicara sama ada menerusi telefon, WhatsApp, email, ya, dan sebagainya. Dan mampu pula memberikan bantuan yang diinginkan. Maka yang seperti ini diperbolehkan. Cuma sini kita kena tambah satu lagi. Ya, sebagaimana yang sering kita ulang, minta pada makhluk, dia wajib padanya terpenuhi 4 syarat. Maka itu adalah permintaan yang menepati syariat, berjalan di atas tauhid, ya, dan ia diperbolehkan, bahkan disarankan. Yang pertama, minta pada makhluk, dia hidup. Maknanya dia adalah hidup, bukan mati. Orang hidup lah. Yang kedua, dia hadir. Ya, boleh dihubungi, boleh berkomunikasi, boleh berbicara dengannya, sama ada dengan lisan atau tulisan. Yang ketiga, dia mampu. Dia mampu berbuat. Ya, dia mampu memenuhi, sama ada dengan dirinya sendiri atau minta kepada orang lain untuk melaksanakannya. Yang keempat, iaitu tak langgar syariat. Tak langgar aturan syariat. Ya, apa contoh? Kita selalu dah bagi contoh. Ya, contoh, kita minta seseorang untuk, ya, memberi hutang kepada kita. Contoh, minta hutang daripada siapa? Satu, dia hidup. Luluslah syarat pertama. Dia hadir, boleh kita hubungi, kita telefon dia, cakap, dia nak berhutang. Dan dia pula mampu. Ya, dia boleh bagi hutang yang kita inginkan. Dan hutang kita pula tak langgar syariat, iaitu tidak ada unsur riba. Ya, pinjam 1,000, bayar balik 1,000 dalam tempoh yang telah ditetapkan. Kemudian dengan, ya, surat disertai dengan saksi 2 orang, tanda tangan. Bila nak bayar, bagaimana cara pembayaran. Itu contoh. Jadi dalam perkara ini, maka ianya adalah diharuskan. Ya, ini adalah tolong menolong sesama manusia. Boleh faham, insya-Allah. Contoh firman Allah Azza wa Jalla dalam kisah Nabi Musa AS. Ya, daripada surah Al-Qasas, surah yang ke-28 ayat 15. Ya, ini minta tolong pada orang yang memenuhi syarat tadi. Nabi Musa AS pernah diminta tolong oleh salah seorang lelaki Bani Israel dalam menghadapi seorang lelaki Kipti, yang kisahnya sangat masyhur itu, di mana diperlakukan secara tak sengaja oleh Nabi Musa AS. Dia tumbuk, dia tinju kawan itu, mati terus. Menunjukkan betapa kuatnya Nabi Musa AS ini. Yaitu firman Allah Ta'ala, fastaghathahu alladhi min syi'atihi 'ala alladhi min aduwwihi fawakazahu Musa faqada 'alaihi qala hadha min amali syaitan innahu aduwwum mudillum mubin. Orang yang dari golongannya meminta pertolongan kepada dirinya, yakni Musa alaihissalam, untuk melawan orang daripada pihak musuhnya. Lalu Musa AS meninjunya dan matilah, ya, musuhnya itu. Ini pembunuhan tak sengaja. Dia tanpa niat, cuma nak tumbuk kawan tu aja. Dia bagi sakit supaya dia lari. Ya, tetapi ya, takdir Allah, itulah perjalanan yang telah ditetapkan oleh Allah untuk Nabi Musa AS. Lalu dia dicari, kemudian keluar deklarasi iklan oleh Fir'aun dan kerjaannya untuk menangkap Nabi Musa AS kerana telah membunuh seorang Kipti. Yang Kipti itu adalah satu keturunan, satu bangsa dengan Fir'aun. Maka keluarlah Nabi Musa AS ke mana? Ke bumi Madian. Dan begitulah seterusnya kisah. Boleh dibaca dalam kisah, ya, para Anbiya dan Nabi Musa AS adalah Rasul yang paling banyak sekali, ya, dipaparkan kisahnya di dalam Al-Quran. Rasul yang paling banyak sekali namanya disebut di dalam Al-Quran, lebih daripada 130 kali. Ya, di dalam lebih daripada 30 surah. Ajaib ni, menakjubkan. Namun, ya, walaupun sebanyak itu,
Kisah Nabi Musa AS dalam Al-Quran mengatasi seluruh rasul-rasul, hatta Nabi SAW yang membawa wahyu, ya, tidak ada nama surah Musa. Di antara rasul yang sedikit diceritakan dalam Quran, namanya adalah Nabi SAW. Hanya ada 4 kali nama disebut secara nama. Ya, tapi uniknya ada nama surah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Itu faedah tambahan. Itu kita pelajari dalam faedah daripada tadabbur Al-Quranul Karim. Tentang, ya, ketika mana kita mengambil faedah daripada sekumpulan kisah-kisah tentang surah-surah yang Allah beri nama dengan nama rasul-rasul. Ya, dalam Quran, ya, ada surah-surah yang Allah bagi nama dengan nama rasul. Ya, ada berapa? Ya, ada 7 surah. Iaitu surah Yunus, surah Hud, surah Yusuf, surah Ibrahim, ya, kemudian surah Muhammad dan surah Nuh. Dan alhamdulillah seluruh surah-surah itu telah selesai kita mentadaburinya, ya. Dan diawali sebelumnya dengan surah, yaitu surah Al-Qasas, ya, dan juga satu lagi surah yang menjelaskan juga tentang kaitan dengan Rasul, ya, surah Al-Qasas dan surah Al-Anbiya. Ya, maka ada 9 surah. Ya, mudah-mudahan bermanfaat. Baik, yang keempat, istighatsah kepada orang yang hidup akan tetapi tidak mampu memberikan bantuan tersebut dan tanpa ada keyakinan bahawa yang dimintai bantuan itu memiliki kemampuan luar biasa. Seperti orang yang tenggelam, nak mati lemas ni, minta bantuan pada orang yang lumpuh. Ini jelas tidak ada gunanya, tak ada faedah, dan merupakan penghinaan kepada orang yang diminta bantuannya tersebut. Atau dikhawatirkan orang lain tertipu sehingga berkeyakinan bahawa orang yang lumpuh tersebut memiliki kekuatan ghaib yang luar biasa. Ini minta tolong, dia angkat kesulitan daripada orang yang tak mampu. Ya, dia tak mampu, dia hidup, dia hadir, ya, tak langgar aturan syariat, tapi dia tak memiliki kemampuan. Minta kepada seperti itu tak menatijahkan hukum apa-apa, tapi menatijahkan iaitu itu adalah perbuatan yang tak cerdik, ya. Perbuatan yang sia-sia. Minta pada orang yang dia tak mampu. Contoh, minta tolong pada anak kecil. Ya, anak kecil buat apa? Ya, minta dia supaya memasak. Ya, ganti mak dia masak. Berapa umur? Baru 5 tahun. Dapur lebih tinggi daripada si anak itu. Ya. Nak pegang air, ceri air pun tak kuat, tak mampu. Contoh mudah. Baik. Kaedah dalam memahami istighatsah. Bahagian terakhir perbahasan tentang istighatsah. Ketika Imam Muhammad bin Abdul Wahhab rahimahullah membuat bab dalam kitab Tauhid, ya. Ini seorang ulama mujaddid di zaman, ya, sekitar 200 lebih tahun sebelumnya telah berlalu daripada zaman kita ini. Seorang ulama, ya, seorang al-imam, al-mujaddid, al-mujahid, ad-da'i, ya, yang mengajak masyarakat ketika itu agar mereka kembali berjalan di atas aturan agama, di atas tauhid dan meninggalkan segala bentuk kesyirikan, di atas sunnah dan meninggalkan segala bentuk bid'ah. Ya, dan ini dapat dilihat dalam pemaparan pelbagai kitab-kitab Syekh rahimahullah. Ya, kitab-kitabnya berfokuskan kepada, ya, perkara ini. Ya, seperti semisal kitab Tauhid yang sedang disebut di sini, dan seperti tadi kitab Al-Usul Ats-Tsalatsah wa Adillatuha. Begitu juga kitab-kitab beliau yang besar faedahnya, Qawaidul Arba', ya, Usulus Sittah, Fadlul Islam, Masail Jahiliyah, yang makna At-Taghut, makna Kalimatut Tauhid, dan macam-macam lagi banyak yang semuanya dipelajari, disyarahkan, ditulis dan didokumenkan serta divideokan. Boleh dilihat dalam YouTube, boleh type, iaitu tentang kitab-kitab, ya, yang ditulis yang besar sekali manfaat untuk, ya, membawa setiap kita agar dapat mentahqiq tauhid, benar tauhid kita sesuai dengan Ahlus Sunnah wal Jamaah yang berjalan di atas manhaj salafus soleh, sebagaimana yang kita pelajari daripada kitab ini. Yaitu termasuk syirik adalah beristighatsah kepada selain Allah tabaraka wa ta'ala atau berdoa kepada selainnya. Ini satu bab khusus menjelaskan tentang, ya, barang siapa yang beristighatsah kepada selain daripada Allah Ta'ala atau berdoa kepada selainnya sesuai dengan ketentuan-ketentuan yang telah ditetapkan tadi, ya, bila dia dipalingkan,
ya maka akan membawa pelakunya kepada kesyirikan, syirik akbar, yang boleh membawa ya pelakunya keluar daripada agama. Maka Fadilatul Syekh Muhammad bin Shalih Al-Utsaimin rahimahullah menjelaskan, ucapan beliau rahimahullah taala, iaitu Syekh Muhammad bin Abdul Wahhab rahimahullah, itu tidak berlaku secara mutlak. Ini ada huraian, ada penjelasan, tetapi terbatas kepada perkara-perkara yang di luar kesanggupan makhluk yang dimintai pertolongan, entah kerana ia sudah meninggal dunia, atau kerana tidak ada di tempat, atau kerana perkara yang dimintai benar-benar di luar kesanggupannya. Sebab hanya Allah Azza wa Jal sahajalah yang mampu menghilangkan kesulitan itu. Jadi para ulama ini ketika mana mereka mengarang kitab, ya, ketika mereka menjelaskan sesuatu tajuk dan mereka menjelaskan secara ringkas, maka terkadang ada kesamaran, ada tajuk dan penjelasan. Maka para ulama yang datang sesudahnya membuat huraian-huraian dengan perincian-perincian agar kesamaran itu ya dihilangkan, dan agar pembaca dapat memahami ya penjelasan-penjelasan itu dengan tepat. Kerana kalau lihat daripada tajuk sahaja, termasuk syirik adalah beristighatsah kepada selain Allah Tabaraka wa Ta'ala atau berdoa kepada selainnya, iaitu maknanya apa saja minta pada makhluk pun yang dia mampu dan sebagainya, maka termasuk syirik. Padahal tidak. Sebagaimana yang telah dijelaskan tadi tentang 4 bentuk istighatsah. Itulah dia perinciannya yang disyarahkan oleh Syekh Muhammad bin Shalih Al-Utsaimin rahimahullah. Syekh Muhammad bin Shalih Al-Utsaimin rahimahullah, dia adalah salah seorang ulama besar di zaman kita yang baru saja meninggal. Ya, baru tu maksudnya ya sekitar beberapa tahun, puluhan tahun jugalah. Ya. Tapi tak sampailah 100 tahun. Dia masih dekat di kurun kita, di zaman kita. Dan beliau rahimahullah salah seorang ulama besar di Arab Saudi, ya, di Unaizah, yang memiliki banyak sekali kitab-kitab. Ya, sama ada yang beliau karang ataupun hasil daripada kuliah-kuliah beliau kemudian ditransliterasikan oleh murid-murid beliau rahimahullah. Banyak kitab-kitabnya, dan kitab-kitabnya adalah kitab-kitab yang sangat besar manfaat. Yang hendaknya setiap orang yang belajar berusahalah untuk memiliki koleksi kitab-kitab Syekh Muhammad bin Abdul Wahhab rahimahullah. Ya, dan beliau rahimahullah memiliki karangan dalam berbagai disiplin ilmu yang terkait dengan ilmu syar'i. Dari segi bahasa Arabnya, ya, ada syarah beliau rahimahullah, ya, terhadap kitab Al-Jurumiyah. Ya, beliau juga memiliki kitab tentang ya ulumul Quran, ya, ilmu usul fiqh, ya, kitab-kitab syarah hadis, Sahih Bukhari, Sahih Muslim, ya, kitab tafsir, ya, kitab akidah, tak terhitung banyaknya, mensyarahkan ke semua kitab-kitab ataupun risalah-risalah Al-Imam Muhammad bin Abdul Wahhab rahimahullah. Ya, begitulah kitab-kitab yang lain, tak terhitung banyaknya. Maka mempelajari, adapun kitab yang sedang kita pelajari ini adalah kesimpulan-kesimpulan, ringkasan-ringkasan yang diambil daripada pelbagai penulisan Syekh rahimahullah, ya, untuk memudahkan kita dalam mempelajari dan memahaminya. Adapun perinciannya, maka bolehlah dirujuk pada sumber yang primer, iaitu kitab-kitab yang diatasnamakan ya kepada Fadilatul Syekh Muhammad bin Shalih Al-Utsaimin rahimallahu taala. Jika ingin mengetahui karangan-karangannya, bolehlah masuk ke website beliau rahimallah. Di situ banyak dipaparkan kitab-kitab beliau. Baik. Sekiranya ada seseorang yang beristighatsah kepada orang yang sudah meninggal untuk melindungi dirinya, atau kepada orang yang tidak ada di tempatnya, atau ia meminta kepada orang yang ada di tempatnya untuk menurunkan hujan, maka semua itu termasuk perbuatan syirik. Contoh minta hujan, tapi minta pada wali-wali keramat yang telah mati, atau pergi ke kuburan-kuburan, pergi ke Gunung Jerai umpamanya, dengan mempercayai ada kubur wali di situ, lalu minta pada wali tersebut. Ya, sebelum nak minta, buat pelbagai ritual, ya, dan pilih hari-hari tertentu yang semua agama berlepas diri daripada aturan yang mereka perbuat. Ya, banyak orang seperti itu di zaman sekarang. Ya, dengan berpenampilan agamawan, dengan memiliki gelar-gelar tertentu yang hebat-hebat, namun mereka membawa kepada kesyirikan. Adalah berhati-hatinya ya dalam kita memilih guru untuk kita ambil faedah daripadanya. Kerana bukan semua guru itu membawa kepada Allah dan Rasul, tetapi mereka melakukan penyimpangan-penyimpangan, memasuki pelbagai syubhat-syubhat. Ya, padahal meminta hujan ini, ya, hanya boleh diminta kepada Allah. Dan Islam, ya, menerusi Nabi SAW mengajar kepada kita bagaimana nak minta hujan. Ya, sangat mudah.
Ya, hanya dengan memohon. Mohon, minta kepada Allah. Ya, contoh, ya, jika kita dilanda musim kemarau, setiap kita, ya, diizinkan oleh Allah Ta'ala, bahkan disarankan untuk meminta setiap individu itu dengan membanyakkan doa dan mengucapkan Allahumma aghithna, Allahumma aghithna, Allahumma aghithna. Ya Allah, turunkanlah hujan kepada kami. Ya Allah, turunkanlah hujan kepada kami. Ya Allah, turunkanlah hujan kepada kami. Mudah kan? Tapi yang mudah ini dia tak buat. Yang sunnah ini dia tak buat. Yang diperintahkan ini dia tak buat. Dia ganti pula dengan cara baru. Buat solat hajat. Ajaib. Ya, yang Nabi SAW perintahkan, minta. Ataupun lakukan solat istisqa secara berjamaah. Ya, solat istisqa dengan caranya. Iaitu agak payah. Ya, kena buat ramai-ramai. Kena ada imamnya. Tapi yang ini kita sendiri boleh buat. Ya, atau doa yang lain. Ya, doa minta hujan. Allahumma askina ghaithan mughithan mari'an ya, nafi'an ghaira darrin ajilan ghaira ajilin. Ya Allah, berilah kami hujan yang merata, menyegarkan tubuh dan menyuburkan tanaman, yang bermanfaat, tidak membahayakan. Kami mohon hujan dengan segera, tidak ditunda-tunda. Di situ kan ada bentuk, iaitu istighasah. Ya, hujan yang turun tu, ya Allah, jangan pula datang mudarat. Minta-minta tiba hujan berlebihan, menghasilkan banjir pula. Minta hujan tu ada sekatan, iaitu agar turun tetapi mendatangkan manfaat. Lihatlah betapa sempurnanya agama ini mengajar pergantungan kepada Allah sahaja. Kerana yang maha mampu untuk menurunkan hujan, untuk memperkenankan doa adalah Allah Ta'ala sahaja. Ya, makhluk sedekat apapun hubungan dia dengan Allah, ya, semisal Jibril AS, malaikat yang paling dekat dengan Allah, semisal Nabi SAW sebagai Rasul yang paling dekat dengan Allah Ta'ala, pun tak memiliki hak untuk diminta kepada mereka, kerana mereka bukan Tuhan. Ya, mereka adalah hamba. Abdun la yu'bad. Mereka adalah hamba, tak boleh diibadahi. Ya. Dan Islam mengajar kita bila hujan turun, bersyukur. Allahumma sayyiban nafi'a, Allahumma sayyiban nafi'a, Allahumma sayyiban nafi'a. Ya Allah, turunkan hujan yang bermanfaat, ya, untuk semua kami ni, ya, manusia, pokok-pokok, tanaman-tanaman, binatang, serangga, ya, dan alam seluruhnya, agar hujan itu mendatangkan manfaat, bukan mudarat. Bahkan bila hujan telah selesai turun pun, Nabi SAW ajar bagaimana tanda syukur kita di atas kurniaan Allah, hujan yang menghidupkan bumi, menyuburkan bumi, menstabilkan suhu bumi, ya, dan mendatangkan ketenangan dan keamanan pada hati. Bukan hanya menghidupkan, ya, tanah yang mati, menyuburkan tanah yang mati, bahkan menghidupkan dan menyuburkan iman. Bagaimana? Dengan membaca doa-doa tadi. Tanda hati itu, hati seseorang hamba itu hidup. Immediately hujan turun, Allahumma sayyiban nafi'a, Allahumma sayyiban nafi'a, Allahumma sayyiban nafi'a. Bila hujan berhenti, mutirna bifadlillahi wa rahmatih. Ya, kita diberi hujan ini tak lain dan tak bukan kerana kurnia dan rahmat Allah. Kalau hujan pula tak berhenti, ya, khawatir mendatangkan musibah pula, banjir ke apa ke, maka Nabi SAW ajar pula doa, Allahumma hawalaina wala alaina, Allahumma alal akami wazzirab wa butuni al-awdiyah wa manabitis syajar. Ya Allah, turunkanlah hujan di sekitar kami, bukan untuk merosakkan kami. Ya Allah, turunkanlah hujan ke dataran tinggi, beberapa anak bukit, perut lembah, dan beberapa tanah yang menumbuhkan pepohon. Lihatlah contoh. Ya, maka berjalanlah di atas sunnah ini. Ya, dan begitu juga kalau kita jabarkan lagi, ya, hujan diiringi dengan angin, diiringi dengan ribut petir dan sebagainya, ada bacaan-bacaan. Maka rujuklah kepada kitab yang menjelaskan tentang aturan itu. Ya, semisal kitab Hisnul Muslim. Pelajari. Dan usahakan setiap minggu satu sunnah Nabi SAW kita amalkan. Lambat laun banyaklah sunnah-sunnah Nabi SAW menjadi pakaian keseharian kita. Itulah dia indahnya hidup bercerminkan sunnah Nabi SAW. Banyak orang tidak memperdulikan sunnah Nabi SAW. Bahkan mereka berpaling kepada sunnah Nabi SAW walaupun sudah diajari, dibagi tahu.
mereka menggantinya dengan perkara-perkara bid'ah. Ya, dengan perkara-perkara yang datang daripada tok-tok guru mereka. Ya, fatwa itu, fatwa ini, amalan itu, amalan ini, petua itu, petua ini. Ya, padahal Nabi SAW telah menyampaikan semuanya. Baik, sambung kembali. Adapun jika ia beristighatsah kepada seseorang yang ada di tempatnya, pada sesuatu yang memang orang itu sanggup menolongnya, maka hal ini diperbolehkan. Ini adalah kesimpulan-kesimpulan. Allah Tabaraka Ta'ala berfirman, "Fastaghathahu alladhi min syi'atihi 'ala alladhi min aduwwih." Lalu orang yang dari golongan Nabi Musa pun meminta pertolongan kepadanya untuk mengalahkan orang daripada pihak musuhnya. Surah Al-Qasas, surah 28 ayat 15. Apabila suatu kali engkau meminta pertolongan kepada orang lain untuk menghilangkan kesulitan, dan ia memang sanggup menolongmu, maka engkau wajib membenarkan tauhid pada dirimu dengan meyakini bahawa orang tersebut hanya sekadar sebab, dan ia sendiri tidak memiliki pengaruh untuk menghilangkan kesulitanmu. Kerana boleh jadi engkau mengandalkan, menyandarkan orang tersebut, ya, sehingga membuatmu melupakan Allah yang menciptakan sebab. Maka yang seperti ini akan menodai kesempurnaan tauhid. Wallahu a'lam. Jadi apa-apa pun, ya, dalam bab istighasah kah, isti'azah kah, isti'anah kah, ya, walaupun kita memohon dalam jalur yang dibenarkan dalam syariat, namun semuanya kembali kepada Allah Ta'ala. Minta pada makhluk yang dia mampu, yang dia hadir, ya, dia membantu, dia membuat, tapi ya, keseluruhannya dalam usaha kita itu, kita tetap mengembalikan kepada izin Allah Ta'ala. Kerana Allah lah tempat di mana kita bergantung, berharap. Allah lah yang memperkenankan segala permohonan. Ya, Allah lah yang mengizinkan segala kerja buat kita itu, ya, berlaku atau tidak berlaku. Apa yang perlu kita berbuat, hanya berusaha sesuai dengan aturan yang telah ditetapkan. Ya, mudah-mudahan Allah Ta'ala memberikan kita kefahaman dan kita dapat menerapkan tentang hal yang terkait tentang, ya, doa, ya, kemudian, ya, pembahagiannya kepada isti'anah, isti'azah dan istighatsah. Ya, dan setelah kita mengetahui kaedah-kaedah ini, maka, ya, kita terapkan dalam kehidupan, dan dengan itu kita akan terselamatkan daripada, ya, terjatuh ke dalam kesyirikan yang paling dikhawatiri, syirik akbar, yang boleh menyebabkan terbatalnya keislaman dan keimanan, yang menyebabkan rugi di negeri akhirat jika tidak bertaubat. Ya, dan betapa banyaknya orang di zaman sekarang yang terjatuh ke dalamnya akibat daripada mengikuti, ya, agamawan-agamawan yang menyimpang itu. Ya, sungguh aneh bin ajaib. Ya, minta pada Allah secara terus mereka tinggalkan. Mereka nak juga bersandar pada makhluk yang mereka anggap memiliki hak ketuhanan. Ya, seperti meminta kepada, ya, pemilik kuburan-kuburan yang dianggap, ya, sebagai para wali yang diberikan kekuasaan tertentu. Dan nanti jika ada kesempatan, kita akan membahaskan secara khusus tentang urusan ini, yaitu terhadap kelompok kuburiyun, ya, yang memuja-muji kubur ini. Ya, bagaimana aturan agama dalam berinteraksi dengan kuburan, ya, kuburan, khususnya kuburan yang dianggap pemiliknya adalah para wali-wali Allah. Wallahu a'lam. Mudah-mudahan bermanfaat. InsyaAllah panjang umur. Esok pagi, ya, selepas subuh, kita akan sambung pembahasan pada ibadah yang kelima, iaitu meminta hujan. Khusus tentang permintaan hujan. Kerana ada juga orang yang meminta hujan tidak kepada Allah, tetapi kepada bomoh hujan. Atau berdasarkan, ya, ramalan-ramalan tertentu, kepercayaan-kepercayaan, ataupun, ya, perbuatan-perbuatan yang diwarisi turun-menurun. Bolehkah atau tidak? Maka nanti akan datang penjelasannya. Wallahu a'lam. Subhanakallahumma wa bihamdika, asyhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Wa akhiru da'wana alhamdulillahi rabbil alamin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.